Hai korang, Dr. Nas here. Kebelakangan ni ramai pasien yang datang ke Nea Klinik ada masalah jeragat, especially jenis melasma. Jadi hari ni saya rasa sangat perlu untuk saya explain semula jeragat yang ada dekat kita punya kulit, kenapa mereka terjadi, dan kalau you belum dapat jeragat, macam mana nak prevent jeragat ni daripada terjadi. Dan kalau dah ada, please jangan pakai skincare yang ada mercury, hydroquinone. So saya akan ajar apa produk yang you boleh pakai dan rawatan yang you boleh buat supaya nampak result dengan lebih cepat. Apa itu jeragat? Jeragat ni adalah tumpuk ataupun bintik-bintik hitam dekat muka kita. Dia boleh warna coklat ataupun coklat kehitaman. Ada juga jenis jeragat yang warna dia greyish macam tu. Tapi for me kan, yang paling susah nak rawat adalah jeragat jenis melasma. So melasma ni selalunya dia punya features ya, dia akan membentuk butterfly shape dekat muka kita. So dia akan attack dekat pipi, kemudian bersambung dekat kita punya nose bridge. Ada juga melasma akan attack kita punya upper lips, dagu dan juga dahi. So secara generalnya dia boleh ada dekat mana-mana bahagian kulit muka kita. 5 punca kenapa jeragat jenis melasma ni boleh terjadi. Nombor 1 yang paling common adalah disebabkan oleh exposure kepada cahaya matahari tanpa pemakaian sunscreen. Sebab tu saya selalu je mention benda ni, pemakaian sunscreen sangat-sangat penting setiap hari walaupun you tak keluar rumah. So dalam rumah pun kena pakai sebab kita punya UVA tu masih boleh tembus melalui tingkap. And then untuk mereka yang senang naik jeragat, you kena pakai sunscreen yang ada protection terhadap blue light juga, iaitu daripada you punya komputer, daripada you punya phone, daripada TV, even lampu macam ni pun boleh menyebabkan jeragat tu bertambah teruk. And lagi satu punca jeragat yang senang terjadi dan ramai yang tak tahu adalah haba. So contohnya haba daripada memasak, kita buat baking ataupun pergi sauna. Untuk mereka yang ada jeragat pun saya elakkan pergi buat sauna. Sebab sauna kan haba, nanti jeragat pun boleh teruk. Jadi kena ingat sunscreen ni very important, pakai setiap hari walaupun dalam rumah, walaupun hari hujan kena reapply, lepas zuhur, lepas asar kena reapply. Sebab 3 ke 4 jam lepas you pakai tu dia dah tak ada function dah, dia dah kurang protection. So you kena reapply. Okay, kalau you susah, sometimes patient dia banyak aktiviti luar ataupun kerja dia banyak kena buat outdoor activity, saya suggest ambil suplemen dalaman iaitu Heliocare Plus ataupun Oxythione. Sebab apa? Macam saya sendiri pun senang nak naik jeragat sebab dulu memang saya ada one patch jeragat tau dekat tepi. Dulu pun saya tak pakai sunscreen, so saya dah rawat jeragat tu. And then apa yang saya perasan dengan pengambilan oral suplemen ni, jeragat baru nak terjadi tu susah, dia susah nak terbentuk. And then jeragat yang sedia ada pun dia bantu pudarkan. Lepas tu kalau you pergi outdoor activities, snorkeling ke, diving ke, main golf ke, hiking, susah you nak sunburn. Dan kalau you sunburn pun dia cepat baik balik. So for me, mereka yang senang nak naik jeragat, you have to invest dekat you punya sunscreen. And then cuba ambil suplemen dalaman ni untuk bantu kurangkan terjadinya jeragat dan bantu kurangkan jeragat yang dah sedia ada. Punca kedua yang common juga adalah genetik. Jadi kita kena tengok parents kita, nenek kita, atuk kita jeragat ada tak. Jadi kalau mereka ada, kita pun sebenarnya risiko nak dapat jeragat tu sangat tinggi. Jadi apa yang boleh buat, memang kalau dah genetik kita susah nak elakkan, tapi dengan pemakaian sunscreen, dengan suplemen, buat rawatan, prevention, benda ni boleh bantu kurangkan you dapat jeragat. Dan bila you dah tahu risiko you nak dapat jeragat tu tinggi, you kena lebih berhati-hati berbanding dengan orang lain yang susah nak dapat jeragat. Nombor 3 adalah hormon. Contohnya bila kita pregnant, hormon estrogen, progesteron tu tinggi. Jadi dia menggalakkan proses penghasilan melanin iaitu pigmen dekat kita punya kulit. Sebab tu some pregnant lady, tak semua, bila pregnant je jeragat dia naik teruk. Sama ada dekat muka ataupun mana-mana bahagian badan yang lain. Tapi lepas dia dah deliver baby, kita perasan some of the patient jeragat dia kurang, tapi some of the patient selepas beranak
Jerawat tu masih ada. So dia bergantung. Okay, and then lagi satu, kenapa pentingnya you kena tahu bila you ambil pil perancang, dia boleh menyebabkan jerawat you lagi teruk. Jadi you kena discuss dengan doktor you, kena macam pertimbangkan lah. Kalau you ambil pil perancang, yes, kita boleh kontrol kita punya pregnancy, tapi pada masa yang sama you kena tahu risiko you nak dapat jerawat tu tinggi. Okey, punca keempat yang banyak yang saya nampak lah patient-patient yang datang klinik adalah mereka yang sebelum ni pernah pakai produk yang ada mercury, yang ada hydroquinone waktu mereka muda dulu. And sebab apa, masa kita pakai produk tu memang cantik tau, kulit kita flawless, lepas tu nak jerawat tak ada, jerawat tak ada, even pori pun dia nampak kecil sangat tau. Itu memang efek pakai produk yang ada mercury hydroquinone. Tetapi side effects pada jangka masa yang panjang, maknanya down the road 5 years later, mungkin 10 years later, kita punya kulit ni akan rosak dan dia menyebabkan senang nak naik jerawat. So patient-patient yang melasma yang datang ke Keneya Klinik, most of them memang ada history pakai produk yang ada mercury dengan hydroquinone. Jadi sebab tu kita jangan terlampau taksub ataupun terlampau nak cepat cantik, terlampau nak putih, tapi kita tak fikir pun jangka masa panjang kita boleh dapat masalah yang susah nak dirawat. Yes, melasma ni memang sangat susah nak dirawat. Nanti saya akan explain macam mana nak bantu pudarkan jerawat ni. Okay, now I nak share macam mana kita nak rawat jerawat dekat rumah. Ada 5 benda. Nombor 1 adalah sunscreen. So saya dah explain tadi. Sunscreen ni sebenarnya kan bukan masalah jerawat je, dia boleh bantu untuk anti-aging juga. Sebab every time you expose to the sun, kalau you tak pakai sunscreen, dia boleh reduce you punya collagen dekat muka kita. As we all know, collagen ni penting kan untuk kita punya wrinkles, lines kan, dan juga kulit anjal. Jadi tak salah, I mean kalau you tak ada jerawat pun, you pakailah sunscreen sebab you akan dapat benefits yang lain. Nombor 2 adalah krim jerawat yang ini, Cispera ni adalah our best seller. Kalau you ada jerawat, especially jenis melasma, jerawat yang satu tumpuk dekat muka, ataupun bukan melasma tapi ada banyak dekat muka, Cispera is very good. And then this one, kandungan dia adalah sistiamin, dah dibuat kajian, and then dia terbukti berkesan dan selamat untuk digunakan jangka masa yang panjang. Cispera ni kalau ikutkan kajian, dia punya result tu sama macam you pakai hydroquinone. Tapi hydroquinone ni kita tahu dia tak boleh pakai jangka masa yang panjang, dia perlukan supervision doktor. So it's very difficult kalau you nak pakai hydroquinone dekat rumah. Mesti kena supervision doktor, kalau tak long term dia boleh, jerawat you boleh jadi lagi teruk. Manakala Cispera ni dia selamat untuk you pakai jangka masa yang panjang, and you have to use it every day sampai you dapat result yang you nak. Kalau you lupa pagi, pakai petang. Kalau lupa petang, pakai malam. But don't worry, kalau you nak start pakai Cispera ni, kita punya admin, kita punya team akan bantu cara pakai dengan betul. Okay, bahan yang ketiga, produk yang ketiga, serum yang mengandungi bahan untuk pudarkan jerawat yang sedia ada. So kita ada brightening serum, kita ada brightening complex, kita ada Endocare Pigment Drop Duo. So these products macam Cispera juga, kita dah try macam-macam produk. When I combine Cispera dengan this brightening set tadi, result dia sangat cepat. Okay, you akan nampak you punya jerawat tu cepat pudar. Tapi you kena pastikan dulu jerawat you ni apa. Jerawat you ni adakah dia melasma, adakah dia age spots, adakah dia solar lentigo, seborrheic keratosis. So jerawat, diagnosis jerawat yang betul kena tahu dulu sebelum you nak pakai skincare ni. Sebab tu saya suka patient datang jumpa saya dulu untuk saya tengok kulit, saya sentuh, and then lepas tu kita akan suggest lah produk yang sesuai. Kalau you all jauh, don't worry, sebenarnya kita ada online consultation. Selepas you ada masalah tu, kita punya team akan suggest produk yang sesuai, and then after 1 month using that product, kita ada online consultation. Tengoklah, kalau saya free memang saya akan jumpa you all. Okay, alright, this brightening serum sama juga you kena pakai hari-hari ataupun you boleh buat skin cycling. Tapi yang penting mesti dapatkan consultation lah untuk dapatkan masalah jerawat yang tepat tu. Okey, nombor 4 adalah hydration. So hydration ni orang ingat minum air kan, tapi sebenarnya betul, bila kita minum air dia akan pergi ke organ-organ penting dulu. Bila dekat kulit ni you kena add on moisturizer, hydrating serum, hydrating toner untuk increase kelembapan kulit you. Sebab apa, bila kulit kita dehydrated, kurang air, masalah jerawat tu nampak lagi obvious, dan if you pakai skincare dia punya result tu lambat. So that's why hydration is very important. And kelima adalah suplemen dalaman. So this one kalau you ada budget, you boleh start ambil suplemen dalaman. For me, I dah makan 5 tahun Heliocare Plus, 3 tahun Ocityon. The first 6 months tu memang I makan hari-hari. Sebab you kena makan hari-hari sampai you nampak result yang you nak.
After that, you boleh kurangkan you punya dosage tu lah. Macam now, I dah tak makan sebulan macam tu, still okay. Kadang-kadang it's okay, tak ada masalah. Tapi the first few months yang you kena makan hari-hari sampai you nampak result tu, yes, memang you kena strict. Okay? So kalau you all nak nampak result yang cepat kan, 5 benda ni memang you kena jaga dekat rumah. Alright, next adalah rawatan untuk bantu kurangkan jeragat. Okay, nombor 1, our best seller is Diamond Skin Treatment. Diamond Skin Treatment ni kenapa dia bagus? Dia ada bahan tranexamic acid, glutathione, vitamin C. Memang khas untuk bantu pudarkan jeragat you. And we have treated a lot of patients yang ada masalah jeragat, and every time dia buat rawatan Diamond Skin Treatment ni memang nampak result, and patients so far very happy. Berapa session yang diperlukan dia bergantung. Kalau you nak dapat lagi dia punya jeragat tu pudar, you kena buat lagi. So expectation you tu yang menentukan berapa sessions Diamond Skin Treatment yang you perlu buat. Rawatan yang kedua paling ramai kita buat dekat patient, paling banyak kita buat dekat patient adalah Pico Laser untuk jeragat. So Pico Laser ni kenapa dia banyak kan dia trending? Sebenarnya dia adalah latest teknologi untuk jeragat, untuk laser. And Pico Laser downtime dia tak selama Pico konvensional, and then result dia much better. So cuma harga dia lebih mahal lah daripada conventional laser. And Pico Laser ni dia punya result tu lebih baik lah. So kalau you nak cuba, biasanya I combine laser dengan diamond treatment untuk dapat best result. Rawatan yang ketiga banyak kita buat untuk mereka yang ada jeragat adalah chemical peel. So chemical peel ni dia bukan sahaja bantu pudarkan jeragat you, tapi pada masa yang sama dia bantu elakkan kulit you daripada kusam. Dia bantu stimulate collagen, sebab tu kita akan perasan you punya lines wrinkle berkurangan, saiz pori pun mengecil. So chemical peel ni sangat banyak benefits, bukan hanya untuk jeragat. Saya harap kepada mereka yang ada masalah jeragat, melasma especially, jangan give up untuk rawat. Okay, yang penting you kena tahu dulu masalah kulit you tu jeragat jenis apa. Kedua, cari produk yang betul-betul boleh bantu you, bukan semata-mata you ikut trending or marketing. Ketiga, buat rawatan. Kalau you dah jumpa skincare masih tak okay, you kena buat rawatan, dan rawatan pun kenalah yang betul-betul berkesan untuk you. Okay, kalau tak, memang banyak kali dah buat rawatan, dah spend banyak tapi tak nampak result, memang most of us akan give up. Okay, itu sahaja daripada saya minggu ni. Kalau you all ada apa-apa soalan, boleh komen dekat bawah ni, boleh tanya kita, nanti admin saya akan bantu. And jumpa lagi next week. Bye.